I'm asking you a question. How did the Quran know this? But are you going to give No, me no, no. Answer answers? me. Answer My me. question was- Answer me. Dave, don't brush it aside. I'll need to. I haven't looked into. Okay. I will look into that. Do you know what's the second law of thermodynamics? Energy cannot be created or destroyed. Yeah. That's the first law. First law. Thank you very much. First law. Yeah. First law of thermodynamics is energy cannot be created or destroyed. I'm not Okay. the PhD, you are, right? No, this one you Second did. law. No. You know, if you know it, yes. So it's first. Say God in Islam. We say Allah. Oh, you don't, do you? No, we don't. We do. You're asking me a question, I'm answering you. No, Ilah is not for God. Ilah is a term. What? You got to know your stuff if you're going to be. Allah means the God. The God. That's what I like about the Quran. The Quran says there's more than one God, but there's only one God. That's why illallah. I can't say. Okay, are you a Muslim yourself? No, I read. Okay, I'm not only a Muslim. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, this time about video ni ada perbezaan, ada 3 video yang tadi kita baru lihat. Ada something yang kita dapat lihat daripada sini. Okay, ini untuk ignorant. Okay, ignorant tu banyak, terlalu luas. Dalam akhir zaman ni terlalu banyak ignorant. Ignorant tu maksud dia orang, kalau bahasa Melayu orang yang jahil. Kalau bahasa yang lembut tu kira orang yang tak ada ilmu atau kurang ilmu. Jadi orang-orang macam gini banyak di akhir zaman, lagi-lagi akhir zaman. Kalau macam orang-orang dulu, bila kita tak tahu, kita suka mencari, kita suka bertanya kenapa, apakah penjelasannya. Tapi kalau orang-orang sekarang banyak yang sombong. They act smart, they think that mereka tahu, mereka nampak sesuatu, dan dengan information dan ilmu yang sedikit tu, mereka terus membuat satu kesimpulan dan start menghakimi, menjudge orang, melabel orang, macam-macam lagi. Okey, daripada 3 video yang tadi yang baru kita lihat, kita cuba lihat sekali lagi You say God in Islam. We say Allah. Oh, you don't, do you? No, we don't. We do. You're asking me a question, I'm answering you. No, Ilah is not for God. Ilah is a term. What? You got to know your stuff if you're going to be. Allah means the God. The God. That's what I like about the Quran. The Quran says there's more than one God, but there's only one God. That's why illallah. I can't say. Okay, are you a Muslim yourself? No, I read. Okay, I'm not only a Muslim. Yeah. Okay, kita dapat lihat ada satu orang ni, dia datang dengan ilmu yang sedikit yang dia ada, dia baca Quran. Dia bukan orang Muslim, dia baca Quran. Lepas tu apa yang dia nampak sebagai satu bentuk evidence, satu bentuk bukti, apa yang dia nampak tu benar. Kerana dia yakin Quran tu benar. Pada orang Muslim kita claim Quran tu benar, which is true. Tapi pada mereka tu belum lagi benar, cuma orang Muslim claim benar. Jadi dengan bukti yang dia nampak tu, dengan ilmu yang sedikit, dengan kejahilan dia tunjukkan kesombongan dia tegur orang Muslim dan dia kata siapa nama Tuhan. Kita boleh nampak dia kata siapa nama Tuhan. Lepas tu dia nak membetulkan kita, orang yang punya ilmu tu, dia nak membetulkan orang yang lebih faham, lebih punya ilmu, dengan ilmu yang sedikit yang dia ada, dengan bukti yang sedikit dia ada. Jadi itu jadi satu masalah. Kita lihat yang video yang kedua ini. I'm asking you a question. How did the Quran know this? But are you going to give No, me no. answers? Answer me. My question was- Answer me. Dave, don't brush it aside. I'll need to. I haven't looked into. Okay. I will look into that. Video yang kedua ni kita boleh lihat dia bertanya soalan, tapi dia tak nak mendengar orang tu jawab jawapan yang sebenar. Kerana orang-orang gini dia menolak kebenaran. Jadi mereka bertanya tapi mereka tidak bersedia untuk menerima kebenaran. Jadi ini sifat-sifat orang yang sombong. Dia fikir dia punya banyak ilmu, dia tanya dan dia seuzon, dia kira menuduh orang. Tapi bila orang tu nak memberi penjelasan, dia tak nak dengar. Bukan dia tak nak dengar, sebenarnya orang-orang ignorant ni, orang-orang jahil ni, dia takut dengan kebenaran. Dia takut bila orang ni jelaskan kebenaran tu, dia tak dapat terima. Dan bila dia tak dapat terima, dia akan menuduh orang itu yang memberi kebenaran itu sebagai orang ini mencari pembenaran. Sebenarnya dia sendiri yang mencari pembenaran. Dan video yang ketiga yang tadi pada mulanya ada 3 video tu kita lihat, ada juga konsep
orang yang dia punya ilmu, belajar PhD, tapi dia fikir dia orang atheist, dan dia fikir dia punya ilmu tu terlalu banyak, terlalu tinggi, dan dia tahu semuanya, segalanya. Sedangkan untuk orang Muslim, kita semua jawapan itu sudah tertulis di dalam Al-Quran. Jadi sains dengan Quran tu tak ada contradiction, dan sains banyak lagi saintis cuba mencari jawapan, dan jawapan itu apabila mereka dapat mencari satu menyelesaikan satu masalah melalui sains, mereka akan jumpa jawapan itu di dalam Quran. Jadi sebenarnya poin pertama untuk orang-orang ignorant, orang-orang jahiliah, kalau kita nak tahu kita ni termasuk orang jahiliah, orang ignorant yang ignorant sebenarnya dalam ignorant tu kalau bahasa jahiliah kita mungkin tak dapat dia efek. Untuk orang-orang macam kita, orang masyarakat kita anggap jahiliah tu sesuatu panggilan yang kasar, seperti penghinaan. Itu yang kita rasa. Kalau kita bandingkan, kita bezakan, kita panggil orang ni jahil ataupun bodoh. Dia lagi boleh menerima bila kita panggil dia bodoh, tapi apabila kita panggil dia jahil, dia tak dapat menerima, because pada dia jahil itu sesuatu perkara yang terlalu keji, kerana diorang punya mindset tu refer pada zaman jahiliah. Ignorant, dia ada dua. Ignorant yang dia tidak tahu, tidak punya ilmu, dan dia masih boleh belajar. Dan lagi satu ignorant, dia tahu kebenaran, dia tolak, dia mati hidup balik, dia tak nak terima kebenaran tu. Jadi yang poin pertama tu tentang kebenaran. Poin kedua, yang tadi I kata pembenaran, bila dia cari pembenaran, dan bila kita ceritakan ingin menjelaskan kebenaran yang sebenar, mereka menolak, mereka tak nak dengar, mereka akan cuba avoid, dia akan potong pembicaraan kita. Dia tidak mahu kita mempunyai peluang untuk menjelaskan perkara sebenar. Jadi dia tanya, dia menuduh, dan itu je kerja dia. Itu orang-orang ignorant, orang-orang jahiliah. Dia menuduh dengan bukti ataupun sesuatu perkara yang dia ada knowledge, ilmu yang sedikit tu, dia mula menuduh, menghakimi, seuzon dan sebagainya. Dan apabila kebenaran tu apabila orang ingin menjelaskan kebenaran, dia tidak mahu dengar, dia terus menolak, kerana dia sebenarnya dalam ketakutan, dia takut pada kebenaran. Jadi yang poin kedua, mereka seperti tadi yang saya katakan, mereka bila kita tanya mereka tidak mahu atau tidak ada jawapan, tidak ada penjelasan. Jadi orang yang benar berani kerana benar, kita tahu dan kita tanya dia soal ini, cuba buktikan ini, apakah pembuktian yang kau ada boleh jelaskan dengan aku. Dia memilih untuk diam. Jadi pada dia tu lebih baik aku diam, tak guna aku jelaskan, pasal kalau aku jelaskan aku dah tak percaya engkau penipu, macam-macam dia tuduh. Itu semua syaitan. Jadi sebenarnya orang ini takut pada kebenaran. Jadi dia tidak ada penjelasan kerana dia tahu dia tak ada bukti yang kukuh. Sedangkan Islam tu semua, sesuatu perkara terjadi, sebelum kita naik ke mahkamah dihukum, kita harus ada saksi dan bukti. Seperti kes pembunuhan, berapa banyak kes pembunuhan, polis dah dapat berkas, dah dapat tangkap suspek, walaupun ada sidik jari di senjata, akhirnya terlepas kerana dia dianiaya. Orang akan mungkin ada orang bunuh, terus pisau tu jatuh, jadi dia baru datang, dia pegang pisau tu, sidik jari dia ada. Jadi even kasus yang polis sudah tangkap, si penjenayah tu akhirnya dapat terbukti bahawa dia tidak bersalah. Jadi fitnah tu lebih cepat merebak daripada kebenaran, because ramai orang yang menolak dan takut pada kebenaran. Poin ketiga, yang tadi saya katakan tentang mereka suka menghakimi, mereka suka menghukum, mereka suka melabel orang itu, mereka suka menuduh orang
tanpa ilmu. Jadi ilmu tu maksudnya tanpa deep understanding. Jadi ini dalam bisnes, dalam kehidupan semua. Kalau kita tidak mempunyai ilmu yang banyak, kita harus terus mencari ilmu itu sampai kita benar-benar faham. Berapa ramai di antara kita cuma nampak satu masalah yang ada orang datang ke kita minta nasihat, ataupun dia tak minta nasihat, dia cuma ceritakan masalah dia. Kita dengan riak, kita merasakan diri kita ni lebih banyak ilmu, lebih smart, dan kita mula memberi dia saran dan nasihat yang macam-macam. Jadi dengan cara begitu kita ada sifat ujub dan riak. Kita rasa kita ni lebih baik, kita lebih banyak pengalaman, sedangkan kita tidak mau ambil tahu lebih dalam, lebih detail tentang masalah orang tu. Jadi kebanyakan orang-orang ignorant, orang-orang jahiliah ni, mereka sebenarnya merasakan diri mereka benar di jalan yang salah. Mereka selalu merasakan diri mereka benar. Aku betul ni, aku dah ada bukti, aku dah nampak, aku dah dengar, macam-macam. Tapi apabila seseorang datang, buktikan dengan aku. Okey, dia tunjuk bukti. Mungkin dia ada bukti, dia tunjukkan bukti. Apabila ada pihak untuk menjelaskan perkara sebenar, mereka akan menolak. Jadi cara mereka menolak itu seperti ada di antara mereka tidak mau mendengar, dan mereka akan menunjukkan reaksi atau expression muka seperti macam sarkastik. Mereka tidak mau dengar kerana sebenarnya orang-orang ini hidup mereka dalam ketakutan. Mereka terlalu takut. Kalaulah mereka mula meragui dengan klaim mereka, dan apabila mereka lihat orang ini cuba menjelaskan perkara yang sebenar, mereka jadi ragu dengan apa yang mereka klaim. Jadi setelah ragu, mereka rasa takut. Kalau aku salah, aku akan malu. Kalau aku salah, aku dah terlanjur melakukan sesuatu tindakan dan menuduh dia dan sebagainya. Jadi kerana itu, ketakutan itu, orang-orang jahiliah ni, orang-orang ignorant ni, dia memilih tidak mahu dengar kebenaran, dia tidak mahu lihat bukti, dan dia memilih untuk tidak mendengar, menolak, ataupun menghindarkan diri, ataupun berdiam. Biasanya berdiam kalau orang tu tak ada berdepan melalui mesej ataupun, mereka memilih diam. Tidak perlu aku bukti, tidak perlu aku panjangkan cerita, sudah terbukti. Jadi sebenarnya bukan sudah terbukti, sebenarnya orang-orang ini dia takut dengan kebenaran. Jadi sebagai manusia, sebagai hamba Allah, kita harus ikhlas, jujur dengan diri kita sendiri. Kalau kita tak boleh ikhlas, jujur dengan diri kita sendiri, bagaimana kita nak dapatkan keikhlasan waktu kita beribadah dengan Allah? Kerana kita dalam hidup ni kita dah biasa berbohong, apalagi kita mengerjakan solat waktu orang semua tak dengar dan tak tahu apa yang kita baca. Itulah sifat-sifat ignorance. Jadi I hope dengan video ni kita dapat belajar tentang sifat-sifat orang ignorant ataupun orang jahiliah, orang yang kurang ilmu dan juga sombong. Inilah sifat-sifat orang yang menolak kebenaran. Jadi janganlah kita termasuk dalam golongan ini, kerana kebanyakan kita terlalu mudah percaya dengan apa yang kita nampak, apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, apa yang kita baca. Kita mudah percaya dan kita tidak mahu berfikir lebih dalam alasan kenapa perkara ini terjadi. Kenapa aku nampak surat ini? Kenapa orang ini melakukan pembunuhan? Kita tidak mahu cari alasan, tapi kita lebih mudah menuduh seseorang. Jadi semoga kita dapat memperbaiki diri kita dan secara jujur, ikhlas kita bertaubat, minta petunjuk pada Allah supaya kita tidak termasuk golongan jahiliah, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.